Assalamualaikum, bersama saya Fidaus Ajabik. Okey, sekarang saya berada di Batu Pahat. Kita nak review sikit satu campsite yang saya tak tahu. Mungkin first time bagi saya juga. Nanti kita tengok macam mana kawasan dia. So, di kebun campsite, kehijauan dan kedamaian. So, ikut saya punya perjalanan hari ni. Okey, teman saya. Sebab hari ni memang saya seorang, tak ada orang. Jadi tak support lah, jangan ada camper. Kita baru nak start ni, alright? Thank you guys.
Okey, sekarang kita dekat tapak 8. Ni tapak 8 ni, saya berdiri ni dia ada 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ujung sana. Lepas tu ni sambunglah 9, 10, 11 sampai dia ada 15 tapak tak silap total tadi. So facility yang ada dekat sini macam ni lah. Overall suasana di kebun campsite sangat tenang tu. Saya baru sampai petang Pak Asar. So ni facility dia. Dia ada sinki, toilet dia ada dekat sana. 1, 2, 3 boleh mandi, buang air sekali. Sana pun ada, ujung sana, belah sana pun ada. So nanti kita pergi pula tempat kalau kata bawa anak-anak kan. Sebab yang di sebalik van saya sebelah sana tu ialah sungai. Jadi kalau nak mandi sungai boleh. Dan juga ada swimming pool juga tau. So siapa yang rasa macam tak biasa dengan sungai, dia punya swimming pool belah sana, jom kita tengok. Let's go. Okay, ni keadaan toilet dia. Sangat selesa, bersih, memang cantik. Memang lawa, jamban duduk pun ada. Memang selesa. Ni tempat mandi. Selesa. Tak jauh daripada campsite punya tapak. Sana tapak, toilet dekat sini je. Okay, sekarang kita menuju ke swimming pool untuk kanak-kanak tadi Tadi saya punya tapak belah sana, belakang saya ni, nombor 8. Ini macam ada kawasan lapang. Kalau ada event family day pun semua boleh buat dekat sini. Cantik petang-petang macam ni. Ni swimming pool dia. Ni swimming pool dia. Terbaik. Ada untuk kanak-kanak. Dan air dalam sini boleh lah. Bapak boleh mandi sini. Sini budak-budak boleh mandi kat sini. Tu owner dia. Satu kaki, dua kaki. Satu kaki, dua kaki. Boleh ni untuk kita berenang. Kalau siapa-siapa ni ni Abang Faiz kita, CEO untuk campsite ni Okay Abang Faiz. Okay. Alright. Penyelamat saya bila tak ada tempat tinggal ni. Ni tapak kat sini tadi. Sini sungai. Ni sungai dia lah, anak sungai. Kau nak berendam sesaja boleh lah. Ni kau nak lepak-lepak. Cantik tempat ni kan, memang lawa. Sesuai lah untuk ni, bawa family lepak. Ni kalau malam tu nampak ada tiang lampu ni, nanti dia menyala ni malam ni. Sebab kata CEO lah. Terbaik. Pada malam kita tak payah bawa lampu pun tak apa, sebab sini pun dah ada lampu banyak dah rupanya. So malam ni kita lepak-lepak, tengok pemandangan hutan, bunyi unggas, bunyi segala. Masya Allah, sedap kat sini. Nak lepak-lepak sini, nak buat barbecue pun boleh kat sini. Subhanallah, cantiknya, seronoknya duduk macam ni. Terbaik. Tu sungai tadi sungai. Sampai belah sana dia letak lampu. Mantap. Okay, kita tidur dulu. Kipas pun dah on. Kita dah cozy mode. Dah solat-solat. Rasa malam ni nak rehat. Kita rehat dulu lah. Penat. Kalau lapar kan, sekejap kita bangun, kita masak-masak lah. Bye-bye.